在相对开明及强调改革的希盟政府的领导下而停止。在多元族群的现实之下，我国是否能拒绝向保守主义妥协，坚持捍卫社会的多样性，抗衡国内宗教保守主义的趋势呢？Good evening, ladies and gentlemen. Thank you for tuning in to the latest episode of On the Hot Seat. Let's welcome our guest today. Let's start with Wan from Saudara. So, Saudara is a pusat pendidikan yang menumpukan kajian terhadap bidang sosial budaya dan agama di Malaysia. There are a lot of very interesting articles on it. I will urge our audience to, have a look if you have time onto their website. And of course, the next one, next guest today is Miss Rozanna Isa from Sister in Islam. Hello. Hello. Yes. So today, just a little bit of note for our audience tonight. We will be conducting this discussion in Malay and English. A bit campur aduk kerana Malay saya ni memang tak ada masalah. Practice section bagi saya punya bahasa Melayu. Okay, so saya nak bermula perbincangan hari ini dengan isu atau fiasko The Love in Georgetown. Kalau penonton-penonton program hari ini mungkin tahu, ini adalah program teater di Penang yang telah dibatalkan akibat protes, some protes lah. So, saya nak tanya bagi Cik Rozanna, do you think that you're surprised by the incident? Saya boleh katakan kalau melihat kepada tajuk saya rasa ia adalah satu program teater sebenarnya yang mahu membincang pasal realiti kehidupan, terutama sekali yang berlaku di Pulau Pinang di Georgetown. Dan ia adalah suatu tajuk yang agak menarik, tetapi mungkin ada sedikit kontroversi di situ sebab saya rasa pada permulaannya tajuk yang pertama adalah Sex in Georgetown. Kemudian lepas itu baru ditukar kepada Love in Georgetown. Tetapi saya rasa ada satu reaksi negatif terhadap tajuk yang pertama mungkin. Adakah program teater ini, apakah ia akan memaparkan adegan-adegan yang hangat ke, ataupun apakah ia akan mempromosikan suatu kelakuan yang menggalakkan perbuatan tersebut. Tetapi saya rasa ada keterbukaan di pihak mereka yang menerbitkan teater tersebut untuk menukar tajuk, dan mereka telah memberi sedikit sebanyak penerangan bahawa teater tersebut ialah untuk sebenarnya membincangkan isu-isu semasa, isu-isu realiti, dan ia telah pun berlangsung saya rasa untuk satu malam di mana ia telah dihadiri oleh pihak orang awam dan juga pihak polis. Dan pihak polis juga telah menyatakan bahawa sebenarnya tiada apa-apa yang unsur-unsur yang tidak tak baik ke apalah, tapi dan sebenarnya tiket untuk teater tersebut sold out tetapi masih lagi diteruskan untuk pembatalan pertunjukan teater tersebut. Jadi saya rasa ini adalah suatu reaksi yang negatif kerana apa yang saya baca daripada habisnya penjualan tiket, sebenarnya orang ramai mungkin ingin sesuatu platform untuk membincangkan isu-isu semasa yang berlaku pada waktu ini yang berkenaan dengan perhubungan di antara lelaki dan perempuan. So bagaimana dengan Wanji? Apakah perasaan atau pendapat Wanji terhadap perkara macam ini? Okey, bismillah dan selamat malam. Selamat malam. Terima kasih sebab jemput kan. Dan Kak Zana lah. Right. Saya rasa pertamanya yang bantah ni banyak orang Melayu sebenarnya. Rasa masyarakat China dan India kita tak tahu pun dia bantah ke tak. Yang kita tahunya yang banyak ke depan ni lah Melayu Right. Problem masalah masyarakat Melayu di Malaysia. Mereka ni kadang-kadang menilai berdasarkan kepada nama tapi bukan pada kandungan.
Jadi bila sebut seks je, kan? Tu problem dia. Sebab kita masa contoh lah, macam himpunan ISET sebagai contoh. Sebenarnya kandungan ISET tu adalah menolak penindasan yang berasaskan pada kaum. Tapi bila kita kemukakan ISET, kita tak sebut yang menolak penindasan. Jadi dia pun kita kena lawan. Padahal kandungan tu bagus. Kan? Super juga macam yang kita tengok pernah berlaku di Pulau Pinang kan, isu salib kan. Benda tu tak ada apa pun. Tapi sebab orang Melayu dia hanya faham, dengan dia tengok dia terus menilai. Dia bukan tahu kandungan sebenar. Makanya dia tolak. Kalau kita tengok sebelum-sebelum ni pun ada satu lagi yang orang bincang, orang Melayu pun tolak, iaitu isu pendidikan seks. Kan gila-gila orang Melayu tolak kan. Ustaz-ustaz kita berceramah kat masjid ni, apalah dah bebas lah apa. Sebenarnya kandungan pendidikan seks tu bukan cerita nak ajar orang buat hubungan seks, bukan. Dia ajar macam mana nak atasi masalah yang tak sihat yang menyebabkan pada seks. Cuma sebab label tu kan, jadi dia menilai di situ, maka berlakulah bantahan. Dan saya nampak isu yang dibangkitkan ini pun adalah benda yang sama lah. Hanya faham pada kulit, pada nama, pada jenama. Dia tak tahu kandungan sebenar. Akhir sekali berlaku bantahan. Ini masalah pemahaman lah kot. Jadi penganjur tu mungkin dia kena fikir lain kali macam mana satu program itu dia punya nama tu mungkin agak tak melahirkan tindakan sebegitu. Mungkin lah kot. Tapi yang ini memang sangat interesting kerana kawan-kawan saya yang dengan apabila saya membincangkan isu ini atau perkara ini dengan kawan-kawan saya, kawan-kawan saya ni dia rasa kalau ada apa-apa macam kata yang tajuk persembahan itu, dan tetapi yang substance itu memang tak bercanggah dengan apa-apa atau itu memang mempromotkan something good. Are we actually pandering, or are we, kita actually, dia datang, ada golongan-golongan orang Melayu yang datang protes, tapi apa yang dilakukan oleh penerbit itu bukannya sesuatu yang tidak baik. Betul. So are we actually growing a group of people, or kita sedang memupuk segolongan orang atau segelintir masyarakat Malaysia untuk try to macam mana kata dia telah juga mengancam hak-hak orang atau macam dalam kes ini penerbit, freedom of expression penerbit ini. So what is your thought on this? Saya rasa isu pandering to the masses ni bukan sesuatu yang baru lah. Sebenarnya telah banyak kali berlaku dan telah lama berlaku. Dan pada saya, pada umumnya ini terjadi juga kerana kita mengamalkan selama ini penggunaan Islam dalam permainan politik. Jadi apabila berlakunya sesuatu yang mungkin menyoal sesuatu perkara yang tidak selesa dengan kaum Melayu atau Muslim, jadi daripada mahu terbuka untuk membincangkan apakah permasalahan bagi isu tersebut, kita selalu react dan kata tutup topik ni dan kita tak mau bincang. Kalau bincang juga kita akan teruskan dengan tindakan yang sama ada agak keras lah, agak keras atau dan sebagainya lah. What about Wanji dengan pandering kepada masses, dan apa sepatut yang harus kita lakukan dalam perkara macam ini? Saya rasa problem besar kita, yang pertamanya cara beragama, yang keduanya cara kita berpolitik sama. Saya rasa problem kita adalah dan kedua-duanya sebenarnya saling kukuh-mengukuhkan. Okey. Kita tak boleh lari lagi dalam kerangka politik kita Malaysia ni dua, agama dan kaum. Kita tak boleh lari lagi. Bila kita tengok sama ada pakatan pun atau BN ni sebenarnya sama je. Kita masih lagi bermain dengan tajuk kaum, satu lagi tajuk agama. Okey. Kita tengok pada era BN sendiri kan, sebenarnya dalam BN tu sendiri pun angkat soal kaum ni berlaku. Ini berlaku pada UMNO, berlaku pada MIC, berlaku pada MCA. Masing-masing tu mengangkat konsep kaum masing-masing. Yes. Tapi bila dah tukar kerajaan, dia pergi kepada Pakatan Harapan, kita nampak mungkin ada satu usaha daripada pakatan lah, saya rasa lah. Saya tak tahulah sejauh mana ke serius, betul lah ayat tu. Serius atau tidak tu satu tajuk lain. Tapi
apakah wujud usaha untuk memastikan politik kita ni mesti keluar daripada faktor dua ni, agama ataupun kaum. Kita mungkin kena pergi pada merit, kita kena pergi kepada tajuk sekarang ni rakyat ni lapar, sekarang ni kita tak nak bergaduh. Itu satu soalan kan, apakah benda ni berlaku dalam pakatan ataupun tidak, itu satu soalan lah. Cuma bila kita tengok ada dua parti yang sekarang dah jadi pembangkang, UMNO, satu lagi adalah PAS. Mereka ni dia macam kita jual barang, barang kita kena ada produk nak jual. Sekarang ni politik dia orang nak main tajuk apa? Ekonomi. Masalah ekonomi itu UMNO dah terpalit dengan berbagai-bagai krisis ekonomi, kewangan dengan 1MDB lah macam-macam kan. Sama ada benar atau tak benar tu satu tajuk, tapi terpalit tu dah berlaku. Benda yang sama pun berlaku pada PAS. PAS pun terpalit dengan tajuk 90 juta, duit UMNO lah apalah kan, SPRM pun dah masuk siasat parti diorang kan. Jadi bila diorang ni dah tak ada isu nak bawa, maka diorang terpaksa cari satu isu yang dilihat supaya mereka ni selesa hidup. Kalau tak dapat tarik undi orang lain pun, paling kurang undi yang asal ni pun tak mengurang, paling kurang kan. Apa yang diorang kena buat untuk memastikan parti dia hidup? Maka tak pelik dua isu dimainkan. Isu perkauman, satu isu agama. Dan isu perkauman, isu agama ni sebenarnya dia lekat kerana dia sentimen. Dia bukan rasional. Ekonomi ni rasional. Dia tahu kiraan, matematik kan? Tapi kalau agama dengan isu perkauman, dia tak rasional. Perkauman Melayu sebagai contoh, ketuanan Melayu dimainkan. Berapa ramai orang Melayu pertahankan ketuanan Melayu kan? Kita tengok ISET, ramai turun tu. Ya, ramai. Yang turun Melayu kan, majoriti Melayu turun. Bukan majoriti lah, hampir 100%. Tak kata nak kata 100% tu tak, tapi hampir 100% hadir. Melayu saja. Okey, kalau kita pergi tanya orang yang hadir tu, kita tanya tahu tak apa mana dalam ISET tu? Agenda ISET tu yang klausa 1 2 3 4 5 6 kau tahu ke? Tak tahu pun orang Melayu tu. Tapi kenapa dia hadir? Dia bersoalan. Dalam keadaan dia tak tahu tapi dia boleh hadir. Kenapa? Jawapannya adalah kaum tu dekat dengan jiwa dia orang. Apabila dia melihat kononnya Pakatan Harapan ni tak bagi Melayu ni secure, tak bagi Melayu ni ada keyakinan, kononnya kan. Jadi benda tu termakan. Dan macam mana boleh termakan? Sebab ada permainan politik di belakang. Ada parti tu namanya PAS, ada parti tu namanya UMNO, ada pula NGO namanya ISMA, Perkasa, NGO tertentu kan. Dia up. Jadi benda tu dia merebak dalam masyarakat Melayu. Jadi disebabkan itu, kalau kita nak atasi pun dia memang memakan masa yang lama selagi mana wujud pemikiran-pemikiran macam ni. Selagi mana wujud politik-politik macam ni, selagi mana wujud NGO macam ni. Macam mana nak atasi? Wallahualam, saya pun tak tahu nak bagi jawapan. Tapi itu realiti. Ya, sebab saya rasa selama 30 tahun kita juga selain daripada isu perkauman dan agama ini, kita juga telah dimomok-momokkan berkenaan dengan apa akan terjadi sekiranya orang selain daripada yang berbangsa Melayu atau yang beragama Islam mengambil kepimpinan dalam negara ini. Jadi sekarang ni bila sudah berlaku perubahan, apa yang telah dimomok-momokkan tu kira macam sudah menjadi suatu realiti. Jadi rakyat kebanyakannya tidak tahu macam mana nak, adakah ini sesuatu yang benda yang baik atau benda yang buruk yang telah menjadi kenyataan. Jadi saya rasa dari perspektif tersebut perasaan rasa secure itu mungkin lagi bergoncang lah. Masyarakat Melayu. Saya rasa yang Wanji tadi you have pointed out lah, yang memang isu perkauman dan isu agama ini semua it's all tied together. Tapi kalau kita boleh take out from the equation unsur-unsur politics. Let's not talk about PAS, let's not talk about UMNO atau DAP atau PKR. Kalau kita lihat perkembangan agama Islam dalam negara ini, do you think that we are moving toward conservative? Are we getting more radical? Yang ni in general saja. Saya rasa konservatif sekarang, kalau kita nak fikir sekarang bila dia Pakatan ambil lah tu satu sudut juga. Saya tak tahu apa polisi kerajaan sekarang untuk nak atasi masalah-masalah melibatkan pada institusi agama. Itu saya tak tahu. Sebab saya pun tak jelas sebenarnya apa yang Dr. Mujahid nak buat. Kita pun tak tahulah. Okey, satu. Yang keduanya, sebenarnya problem besar masalah Islam di Malaysia ni, satu pengamalan, tapi ada satu lagi besar, institusi.
Institusi Islam kita di Malaysia ni cukup konservatif sebenarnya. Yang kata yang dirujukkan sebagai institusi ini JAKIM, JAIS, Jabatan Mufti. Kalau ada yang open-minded pun akan dituduh dengan pelbagai-bagai tuduhan. Kan? Mungkin perlis mufti dia agak keterbukaan. Tapi orang tuduh macam-macam. Kita tak kata dia terbuka. Agak nak banding yang lain tu kan. Nak banding yang lain tu cukup tertutup lah. Macam dia ni agak, sebab dia ada pembacaan agak berbacaan luar. Dia pun pernah duduk Oxford University. Mungkin cara berfikir dia tak sama macam mufti-mufti yang lain. Tapi kalau kita pergi institusi Islam di Selangor contoh, ISIS difatwakan sesat. Ni realiti berlaku. Bila kita tanya pada SIS, berkata tidak pernah dipanggil pun. Kan? Tidak pernah dipanggil pun. Tapi macam mana fatwa itu masih sah? Masih, jadi kami sedang proses mahkamah judicial review lah. Jadi itu problem kan. Lepas tu apabila dia orang menguasai institusi, lepas tu dia orang menerima hanya satu pemikiran. Sebab dalam Islam kan dia banyak aliran. Dia ada aliran Salafi, dia ada aliran Syairah, macam-macam aliran kan. Sekarang institusi Islam di Malaysia, contoh macam di Selangor khususnya, dia mendominasi itu adalah aliran-aliran yang dinamakan sebagai Syairah. Satu pemikiran. Jadi apabila datang pemikiran yang lain sikit, dia tuduh orang tu sesat. Padahal bukan confirm pun orang tu Wahabi sebagai contoh. Tak confirm pun. Cuma hanya berbeza pendapat, maka dituduh sebegitu. Apabila dituduh sesat, makanya orang tu sepatutnya boleh mengajar, dihalang daripada mengajar. Itu realiti berlaku dalam institusi Islam di Malaysia. JAKIM sendiri, saya tak tahulah, mudah-mudahan dalam pakatan ni akan berlaku perubahan. Kita tak pergi jauh, isu anjing dulu. Touch anjing tu kan, pegang anjing tu. Yang buat statement ni JAKIM, yang kata mazhab konsensi di Malaysia ni Syafi'i. Syafi'i ni tak boleh pegang anjing. Padahal kalau kita buka kitab-kitab Islam tu, keluasan Islam tu, tak ada masalah pun dengan anjing tu. Kawasan Islam negara-negara lain. Contoh macam saya belajar di Pakistan, guru saya ulama azhar, ulama Pakistan, pergi masjid ada anjing guide. Sebab dia dah tua kan. Dia takut orang kata tengah jalan dia bawa anjing guide dog. Guide dog. Dia pun ikat dekat tiang masjid tu, dia pergi sembahyang. Okey je kat Pakistan. Padahal ulama tu lagi hebat pada ulama kat Malaysia. Kan? Tapi kenapa? Ni masalah institusi. Bila ada seorang Syed Azmi tu, dia memberanikan diri buat program kesedaran terhadap anjing. Panggil budak-budak Melayu kan. Pegang, lepas tu kita ambil gambar lah. Okey, tak ada masalah. Cuma bila institusi Islam tu pergi, tak boleh ini, tindakan ni tak betul lah, apa akhir sekali jadi masalah. Sebab tu institusi Islam itu sendiri tu bukan sekadar konservatif, bahkan dia mempromosi konservatif tu. Itu masalah dia. Jadi yalah, harap kerajaan baru kena buat perubahan lah. Saya cakap banyak kali dah benda ni. Kat luar lagi banyak kali cakap lah. Tapi itu realiti lah. What about you? What do you think about this? Saya rasa atas kerja-kerja kami yang mempromosikan dan memelihara hak wanita, perkara ni memang dampak sekali berkenaan dengan isu yang pertama sekali pakaian lah. Kerana pada tahun 80-an atau awal 90-an dahulu berkaitan dengan isu 3 orang wanita yang mengambil bahagian dalam pertandingan Ratu Malaysia Petit or something like that. So ada tindakan diambil terhadap mereka atas dasar kerana mereka berpakaian tidak sopan di bawah Akta Syariah Criminal Offences Act dan sebagainya. Tetapi terus ini melibatkan what you call as pengawasan moral Yes. Yang berlaku di Malaysia memang tahapnya agak membimbangkan lah. Sebenarnya kalau kita lihat di negara-negara lain, pengawasan begini tidak berlaku, tapi di Malaysia ianya berlaku dengan amat ketara sekali, lebih-lebih lagi apabila autoriti agama dan jabatan agama mengambil adalah terlibat dalam melakukan all the raids dan sebagainya. Tetapi tiada pula kebertanggungjawabkan atas apa-apa yang berlaku kepada mereka yang dilakukan the raid tersebut. So kalau kita lihat kepada Kerajaan Akbar, ada yang telah
kerana nak escape from the raid, mereka telah keluar, lompat tingkap balcony dan sebagainya. Ada yang telah mati, tetapi there is no accountability dari pihak autoriti agama ke atas isu-isu ini. Lebih-lebih lagi juga tiada dia punya sebab musababnya juga tidak jelas, kerana ada juga teman-teman kami yang telah di-raid padahal duduk sebilik mak dengan anak. Jadi what is their rationale? Dia main tak kira lah sesiapa, kalau dia lihat nama berbeza ke dalam register hotel tu, mereka terus raid. Jadi saya rasa ini adalah tindakan yang sebenarnya pengawasan moral ni it has taken a step too far lah. Jadi tiada siapa-siapa sebenarnya yang berasa selamat. You have to go around with a certificate or your marriage certificate, in order to that is beyond me. But there has been a case, ada satu case juga beberapa tahun yang dah lama lah juga, non-Muslim, a couple dari luar negara pun kena raid juga, orang putih. But so has not escaped this Sharia criminal offences, the raid itself. Jadi there's something that is not, saya tak faham tujuan, kalau sekiranya ianya adalah untuk menegakkan amal makruf nahi mungkar. Jadi to enjoin good and forbid evil, that's what it means. Ianya adalah sesuatu yang tidak konstruktif dan melihat kepada agama Islam itu agama yang amat keras sekali. So it's very interesting, but how does all this institution derive their power to conduct the raid? Is it like compulsory for all Malay when they go check into a hotel, they have to register all the people staying in it? This is the thing, it's also a class issue, because if you think about it, the raids only take place dekat hotel budget, hotel 3 yang besar-besar bintang, tadi, 2 bintang, 1 bintang. Cuba kalau 5 bintang, 6 bintang, berani? Ada double standard Tapi raid ini selalu, is it always like publicized, or is it like reported in media? Kalau kita, it is reported in media, tapi lebih banyak lagi kalau tengok YouTube sebenarnya. So this is also satu isu, persoalan saya adalah isu etika juga. Kerana pegawai-pegawai juga tak tahu mereka bawa siapa kepada raid to conduct the raid, and then they are filming and recording. So ini adalah, it's a serious ethical issue, because and they upload it onto YouTube. They are uploaded onto YouTube. Oh yes. There is an official account. It's not an official account, but a personal account that uploads. Yes. Yeah. So ini menjatuhkan maruah orang sebenarnya. Tapi tiada sesiapa yang membawa tindakan terhadap institusi ini. Actually, there is one case. There was a couple that was wrongly raided. They were married, but then they were still insisted because the husband was saying, tunggu, isteri saya nak pakai baju. But I think they forced the door open. And I think they started, mulakan proceeding untuk membawa kes itu ke mahkamah, tetapi saya rasa 1 tahun yang lepas they withdrew the case. Jadi saya tidak faham kenapa mereka, mungkin atas kekangan-kekangan keuangan ke, because court semua duit is all very, litigation is about cost. It's all about cost. So it's a shame lah, because otherwise that would have been a good challenge to the religious authorities. Yes, a test case. Okay, that is very interesting. So we are talking about institutionalizing conservatism, like what Wanji has already pointed out. Is this like partly the local institution that's doing this? Are they also affected by a global movement somewhere around other parts of the world? Taliban Taliban. Benda ni tak ada buat, yang buat ni Saudi, Taliban, ISIS. Malaysia tiru. Negara Arab lain, Mesir tak ada macam ni. Tapi Malaysia ada sebelum Taliban, sebelum ISIS, Malaysia dah buat. Sebenarnya. Takut Taliban tiru kita.
Yeah. But in general, I mean, if you talk about conservatism globally, I think it is a global phenomenon dan bukan sahaja terjadi terhadap sesuatu kaum atau agama. But if you look in the US as well, you know, where Trump was elected to be president, and it's the majority conservative population that has elected him, I think there certainly is a phenomenon, an element of global conservatism that's happening. So, okay, but it's like, so do you think that moving on, actually, I wanted to ask a much more personal question. Like, have you both been targeted for being a little bit more open in your take of the religion? Apa dia? Pernah tak kita ditarget kerana sifat keterbukaan kita? Banyak tentang, Banyak. Saya rasa Wan Ji lebih, pengalaman dia lebih banyak lah tentang isu ini. Ya. Wan Ji rasa pengalaman ini adalah lebih banyak increasingly atau selepas the General 14 election maybe a little bit baik? Sebelum. Sudah ada perkara-perkara macam saya 3 kali ditangkap oleh Jabatan Agama Islam Selangor. Mengajar tanpa tauliah lah alasan. Dan Jabatan Agama Islam Selangor menuduh saya ni Wahabi. Dan ada tuduhan lain, liberal. Oh, okay. Jadi banyak sangat tuduhan tu. Welcome to the club. Jadi banyak kena tuduh lah apa kan. Jadi memang saya tak boleh mengajar agama di Selangor, tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Kalau bercakap agama nanti ada polis moral namanya Jais akan mai tangkap. Tapi di kawasan lain di Malaysia boleh? Di Malaysia pun ada beberapa tempat yang tak boleh. Johor antara yang tak boleh. So nama Wan Ji ada dalam senarai lah, tak boleh berceramah. Blacklist. Macam Melaka boleh. Walaupun masa sebelum Pakatan hari tu, sebelum Pakatan ambil Melaka memang tak boleh lah. Tapi sekarang dah boleh lah. Sebab Ketua Menteri tu kawan baik kita. Oh, okay. Jadi takkan ketua kawan nak lah kan. Itulah. Okay, so a little bit about Muslim dan non-Muslim. So saya nak tanya, dalam konstitusi kan semua Malay define sebagai Muslim. So ini mewujudkan sebuah negara yang majoriti Muslim. Dalam Quran, adakah wujudnya sesuatu provision yang menaikkan atau memelihara hak non-Muslim? Sebenarnya dalam Quran ada ayat yang suruh melakukan kebaikan kepada orang bukan Islam. Ada dalam Quran lah. Sekadar buka Quran tu surah Al-Mumtahanah ayat yang ke-8 dan ke-9. Dalam Quran tu memang disebut, dia kata kamu perlu melakukan kebaikan dan keadilan kepada orang bukan Islam, tetapi disebutlah iaitu dia tidak menyerang agama Islam dan tidak mengeluarkan orang Islam daripada kerajaan orang Islam. Jadi asal di situlah, tidak menyerang agama dan tidak mengeluarkan orang daripada kerajaan lah. Jadi tapi maksudnya kalau ada orang Islam, lepas tu kita nak buang dia daripada negara, tak boleh lah kan. Dan itu semua orang boleh terima. Mana ada, bukan cerita antara orang Islam mengeluarkan orang bukan Islam, orang bukan Islam, bukan orang bukan Islam keluar orang Islam, orang Islam mengeluarkan orang bukan Islam pun tak boleh. Kan? Sebab itu kan dah diasaskan hak dalam perlembagaan. Itulah dalam Quran lah. Cuma yang jadi isu sekarang adalah ramai di kalangan orang Islam dunia, bukan di Malaysia sahaja, mereka gagal melihat ayat itu dalam kerangka bernegara secara sihat. Maksud saya, mereka hanya melihat kerangka ayat itu dalam definisi dulu, zaman dinasti. Padahal sekarang ni dah zaman demokrasi, nation state, negara bangsa kan. Jadi itu yang jadi problem. Lebih-lebih lagi bila timbul pemikiran nak buat negara Islam, itu susah tu sebenarnya. Dia akan memberi implikasi masalah pada hubungan antara Muslim dan non-Muslim dalam sesebuah negara. Sebab asas bagi negara Islam dulu yang diorang cuba nak bawa zaman sekarang, kewarganegaraan itu berasaskan kepada anutan agama. Jadi kalau orang Islam duduk satu negara, dia panggil negara Islam kan. Jadi kalau orang bukan Islam masuk dalam negara tu, dia minta masuk Islam. Kalau tak nak, dia suruh bayar cukai anutan agama. Jadi kalau bayar, maka dipanggil sebagai istilah zimmi. Tapi kalau tak bayar, dipanggil sebagai kafir harbi. Jadi ini konsep dulu.
Sekarang ni dah tak relevan sebab you dengan I, walaupun beza agama, kita punya standard warga negara sama je. We pay tax according to our income. Right. Tapi masalah sekarang ada sebilangan orang Islam di Malaysia, lebih-lebih lagi dah ada pemikiran tu yang nak kembali balik konsep negara Islam dulu. Itu jadi masalah tu. Sebenarnya dia bukan isu Quran tu, tapi isunya orang Islam gagal memahami Al-Quran dalam realiti sekarang. Itu masalah dia. Okay. So dan tadi juga ada I think Wanji also pointed out that politics and religion it's tied up in this are tied up in this country. So I wanted to know that because when the Muslim right is the majority, those who wanted to be the governing power, they will try to please this group of majority. They might try to, if they grow much more conservative, the government or who wanted to govern them will try to appear to be more conservative. So, do you think this has actually give rise to? This has actually, I think, how to say, this make the situation worse. Do you think it make the situation worse? The politics in the country make the situation worse? Saya rasa dalam isu ni kita sebenarnya harus ada kepimpinan untuk meredakan perasaan yang ada di akar umbi di bawah ya. Tapi saya lihat kerana kerajaan pakatan pun sebenarnya masih lagi trying to find its footing in dealing with all kinds of issues, and they are also under a lot of pressure, bawah tekanan yang banyak, because they have promised many things under the manifesto. So people are also pushing them to deliver on their manifesto. But I think, because to me, I think a lot of the insecurity comes from the fact that there are non-Muslims who have been appointed in very critical and important positions. So I think there has to be a message that comes out from the Pakatan Harapan government to talk about the merits and the criteria of this position and who actually fits into taking on these roles. I think there's a lot of prior to this there's a lot of politicking in terms of siapa yang pegang jawatan dan sebagainya, but I think we really need, I think there's a part of the population that's ready to move on to have people appointed on the basis of merit, as Wanji spoke about earlier. But there's also a larger portion of the population who still hang on, tak kena mesti Melayu, mesti Muslim dan sebagainya. Tapi sebenarnya kalau kita lihat kepada, kalau kita mahu Malaysia maju ke hadapan, then we really need to have good leadership, not just at the political level but at all levels of government positions, government appointments, and so on and so forth, because we cannot play we cannot status quo cannot be maintained any longer. I think there are people who are impatient, and because we know the potential of our country. Yes. We are actually very rich in our resources. We are very modern in our outlook. We are actually a country that enjoys being part of the international community, and we do not want to be left behind. Are we still there? Are we still modern in our outlook? Enjoy to be part of the international community? I think to a certain extent we do. I mean, I think if you look at the kinds of conferences that's being brought to this country, the kind of issues that we are talking about, I think there is a lot of openness in terms of embracing technology and innovation and so on and so forth. But it also means that as Wanji had talked about, when we also address the issue of religion, we also have to look at it within the context. In order for Islam to remain relevant, then it actually has to take into account the current context and the changes that's happening
in the future, because we cannot go back to a situation of 1,400 years ago, because that's a different society then. A very different context. And different context. And the reality is that there's plurality in Malaysia in terms of ethnicity, religion, and also education background, economic background. So we need to make sure that there's a place for everybody, and we need to make sure that everybody is accommodated and not sidelined. Okay, this is very interesting. I think modern outlook and all those things and what we want it to be. But again, I think Wanji just now mentioned in the beginning, right? You don't know yet what the government, the take of the government. Do you think they will come out with a take soon? Tahu lah. Tak tahu. Wanji tahu sebenarnya, tapi tak nak cakap. Dia sebenarnya saya rasa problem dia banyak. Dia bukan satu sudut tau. Dia saling lengkap melengkapi isu dia. Tapi kalau kita tanya lengkap melengkapi, apa induk asal Okey, nombor satu je masalah orang Melayu ni, dia rasa ekonomi dia tertinggal. Ya ke? Tapi orang sekarang sudah masuk GST. No, that's one of the promises that they are to deliver. Dia bukan isu tu lah. It's not the GST issue. Isu dia orang Melayu, dia rasa dia orang tak menguasai ekonomi. Dia rasa orang Cina menguasai ekonomi. Jadi bila dah terlepas ekonomi, takkanlah politik pun kita nak bagi orang bukan Islam, kita bagi orang Cina. Ini yang dia orang fikir tau. Padahal sebenarnya yang kau fikir tu betul ke? Tak. Sebenarnya ramai tak orang pun. Cina pun yang bukan Susah kaya orang raya ni semuanya ada kan. ramai yang susah. Betul. Kadang-kadang saya fikirlah macam contoh kita turun-temurun kita pegang konsep hak istimewa Melayu. Turun-temurun Tapi masalahnya kalau sebab orang Melayu rasa kita tak menguasai ekonomi, orang Cina menguasai ekonomi. Jadi ada hak istimewa Melayu, kita tak pernah dengar hak istimewa Cina. Tapi kenapa orang Cina boleh menguasai yang kau boleh tak kuasai? Kalau kau kata orang Cina tu ada ekonomi kan? Itu satu persoalan. Jadi lemah tu di mana sebenarnya persoalan? Sebab tu kadang saya pernah cakap dengan kawan lah, mungkin kita kena tukar. Kita tak boleh pergi daripada hak istimewa Melayu. Mungkin kita pergi hak istimewa kemiskinan. Bila miskin, jadi Cina miskin, Melayu miskin, semua dapat lah. Kan? Hak istimewa kemiskinan. Jadi kalaulah orang Melayu tu ramai orang miskin, dia dapatlah Melayu tu. Orang Cina miskin pun dapatlah. Kan? Tapi kalau kita hak istimewa Melayu, orang Cina miskin tak dapat. Tiba-tiba orang Melayu miskin, andainya dapatlah. Selalu ni kita dengar tak pernah dapat juga kan. Okey, orang Melayu ni dah dapat. Tiba-tiba ada lebihan. Kita nak bagi tak pada Cina miskin? Tak, sebab tajuk hak istimewa Melayu. Maka yang Melayu kaya tu dapat. Itu problem. Walaupun dia tidak memerlukan. Lepas tu kata pergi pada affirmative need, keperluan, bukan affirmative kaum kena tolak kan. Jadi mungkin itu cara kita nak address bagaimana nak bagi orang Melayu tu dia rasa secure dalam politik. Dia rasa bila ekonomi tak secure, tiba-tiba Lim Guan Eng jadi Kementerian Kewangan. Ini bukan Islam ni. Dia soalan tu permainan. Mari pula PAS, mari pula UMNO, mari pula ISMA, lagi dia perangai bawah minyak lagi minyak. Lagi kuat. Saya memang dia banyak tajuk. Agama, masalah perkauman, tajuk-tajuk belah. Tapi asas kebimbangan tu bila orang Melayu rasa dia orang tak kuasai ekonomi. Itu masalah besar. Itu pandangan saya lah. Tapi how do we address isu orang Melayu rasa dia tidak secure, dia tak kuasai ekonomi? How can we address this? You said that we create hak istimewa orang miskin, kemiskinan. Tapi I think to a certain level the Malay community also have to improve, also have to move on the social mobility and all those things. How, I mean, in terms of education, are they like, what can we do to address, or to educate the Malay that, they can be better? Saya educate pendidikan memang kita kena jadikan sebagai asas juga kan. Satu. Saya rasa benda ni tak senang benda ni agak susah juga. Sebab benda ni kalau kita dah 60 tahun dah merdeka ni, takkan benda macam ni tak selesai. Sepatutnya dah selesai awal dah. Tapi kenapa tak selesai? Itu persoalan Jadi macam mana kita nak atasi benda tu? Okey. Saya rasa sebenarnya kalau kita bawa terma affirmative need tu pun sendiri, orang Melayu pun akan rasa dia lagi tak secure. Okay. Okey, kita buka, kita you are saying I need this. Contoh dia kata sekarang kita buang hak istimewa Melayu. Andai contoh contoh kita buang. Lepas tu kata kau nak hak istimewa apa? Hak istimewa kemiskinan. Nanti orang Korea tengok ini nak bagi pada Cina lah ni.
dia ada manipulate tau. Politik ni manipulate. Dia permainan tu kuat. Itu pun jadi susah tau. Macam mana kita nak address tu? Saya rasa, sebab tu saya nampak sebenarnya polisi kerajaan itu juga agak penting di samping pembinaan dari sudut pendidikan rakyat itu sendiri. Rakyat tu sendiri memang kita kena didik. Nak didik tu pun sebenarnya tak senang juga. Sebab orang-orang yang mempunyai pemikiran yang agak keterbukaan belum tentu lagi dapat ruang dalam pendidikan di Malaysia. Terutama pendidikan agama. Golongan-golongan konservatif ni menguasai pendidikan agama di Malaysia. Itu real. Sebab tu kadang-kadang banyak isu tak selesai. Contoh macam dalam debat child marriage, kahwin kanak-kanak. Macam mana kita orang tu nak atasi macam ni? Memang guru-guru agama di sekolah-sekolah agama tu pergi ajar Nabi kahwin kanak-kanak. Problem. Sebenarnya betul ke? Tak betul pun. Ada perdebatan akademik yang begitu besar. Betul ke Nabi kahwin dengan budak umur 6 tahun? Ataupun sebenarnya bukan 6 tahun, 16 tahun ataupun 19 tahun. Benda tu besar dalam debat, dalam akademik Islam macam tu perbincangan. Tapi yang mengatakan Nabi kahwin 6 tahun tu cukup popular tu pandangan tu. Jadi orang macam ni, macam saya ni pun dah dihalang nak cerita macam mana. Itu satu problem. Marah bila marah kawan Cina tu yang up gambar. Marah Nabi kahwin kanak-kanak. Yalah, memanglah kita satu tajuk sentimen, patut benda tu tidak dimainkan. Pakcik tu, uncle tu dia silap pergi up sebab dia datang kemarahan pada orang Melayu Islam lah. Tapi kalau kita tengok substan kandungan sebenar penghinaan tu asasnya apa? Kahwin kanak-kanak. Isunya siapa yang pergi cerita Nabi kahwin kanak-kanak? Ustaz-ustaz ni lah. Itu isu dia. I was a bit shocked when I was doing the research for the show because I read on Sister in Islam punya website dan juga artikel 1G. There's actually a debate on the age of Aisyah when she married the Nabi. And I was very shocked. Okay, I'm ignorant. I am ignorant. I mean, I'm totally like, wow, that is very different from my understanding. I thought that's a fact. I thought that's a fact. So how did that come about? What The 9-year-old, or he married, or the Nabi married a child. Well, I mean, this all boils down to the kind of perhaps the documentation that we have or don't have, in our historic books. But the idea is that somehow the Prophet, peace be upon him, had married Aisha at the age of 9, has taken such a deep-rooted meaning and understanding that, and the problem is that the way Islam is taught in Malaysia, kita tidak digalakkan mempersoalkan ustaz kita atau ustazah kita. Dia bukan di Malaysia Kak, negara Arab pun. Mana-mana lah. When it comes to religion, you tak boleh you cannot question. And so people go with this, tidak puas. Bila tidak puas, they just say, okay lah, that's the fact, then that's the fact lah. They don't question it. Whereas actually, within at the level of the scholarly, all these debates are actually quite lively, ongoing as well. And people are, scholars are actually doing more to unearth and uncover, because it has such a deep impact on the kinds of laws and policies that each country refers to, when it comes to making these kinds of decisions. Okay, I mean, since we're already on the issue of child marriage, right, I think there are a lot of things like 1G. Of course, you discuss with kawan-kawan tentang child marriage, then all these things. Are we, as non-Muslim, allowed to participate in all this discourse? Whether, to implement hudud in this country, because a lot of time when we try to participate in this discourse or voice out our opinion, we are told that ini bukan, this is not your issue. It doesn't affect you. But what do you think about this? Really, we can't. Ini semua propaganda Muslim lah. Propaganda orang-orang agama Islam di Malaysia. Sebenarnya apa masalah orang bukan Islam itu bertanya tentang Islam? Okey. Saya simple lah. Quran tu sendiri mengajar Islam ni agama fitrah. Islam ni agama fitrah manusia. Okey. Kalau fitrah maksudnya dia bukan fitrah kepada orang Islam je, pada orang bukan Islam pun termasuk juga. Jadi
apabila Islam tu sifat adalah semua, kenapa orang Islam je boleh bertanya, orang bukan Islam tak boleh bertanya? Itu pun dah salah segi sikap yang diambil terhadap orang bukan Islam bila mengambil tempat dalam perbincangan tentang Islam. Itu satu. Yang kedua, kalau kita tengok sebenarnya yang melarang itu, apakah kerana Islam itu melarang ke, ataupun kerana orang-orang Muslim yang berkuasa itu takut tergugat? Itu satu soalan. Kadang-kadang pergi tanya soalan tu pada mufti tak boleh nak jawab. Itu maruah diri dia. Kita tanya mufti, saya nak tanya soalan, yang tanya tu seorang perempuan yang bukan Islam, contoh kan. Soalannya gini. Contoh. Lepas tu dia pun bagi jawapan. Jawapan tu tak memuaskan. Kita tanya soalan lanjutan, dia tak boleh jawab. Itu kan menjatuhkan maruah dia. Jadi rupa-rupanya dihalang itu bukan kerana agama melarang, tapi dilarang itu kerana dia takut maruah dia jatuh, kerana dia gagal menjawab. Nak mengaku tidak tahu itu adalah satu benda yang berat. Ya. Itu real. Itu memang berlaku. Dia bertanya, orang Islam dan bukan Islam di Malaysia ni dah lama. Tapi kita tanya soalan, berapa ramai pendakwah Muslim yang boleh rapat dengan orang bukan Islam? Itu pun cukup lah tanya berapa pendakwah kat Malaysia ni ramai. Orang balik Universiti Al-Azhar ni setiap tahun ni 1,000. Orang Melayu pergi Azhar balik 1,000. Itu bawa Azhar balik pada Syria, balik pada Maroko, balik pada Pakistan. Maksudnya dalam setahun tu mungkin 2-3 ribu orang dah ada orang belajar agama Islam secara betul. Tapi yang kita kenal orang Islam yang boleh berinteraksi dengan non-Muslim ni tak ramai. Soalan kenapa? Institusi Islam, pernah kita dengar mufti-mufti berdialog bersama kawan bukan Islam? Kalau ada seorang lah mufti mazhab lah kot. Dr. Zulkifli Al-Bakri mungkin lah kot. Yang lain kita tak dengar pun. Kita tak pernah dengar Hussin ni berdialog dengan orang bukan Islam. Tak pernah dengar. Jadi sebenarnya betul ke Islam tu melarang, ataupun sebab mufti tu tak boleh nak jawab? Itu satu soalan. Kalau orang tanya saya dan Muslim nak tanya, silakan. Tanya saya boleh jawab, saya jawab. Tak boleh jawab, saya kata tak apa, kita tanya orang lain pula. Selesai masalah. Kan? Itu je lah. For sisters in Islam, pandangan kita ialah selagi Malaysia merujuk kepada Islam sebagai salah satu sumber untuk membuat sesuatu dasar ataupun undang-undang, everybody then has a right to participate in the debate and discussion, because nak atau tidak, sama ada yang diwar-warkan ialah undang-undang dan dasar untuk orang Islam hanya affect orang Islam dan bukan yang non-Muslim. Itu adalah perkara tidak benar. Kerana sebenarnya kita hidup ni sebagai dalam masyarakat, apa yang berlaku kepada seseorang akan ada kesannya terhadap orang lain. Dan terutama sekali apabila kalau ada di antara saudara dan saudara kita kalau yang non-Muslim tetapi mahu berhijrah dan masuk kepada agama Islam, dia akan terlibat dan terkesan oleh undang-undang tersebut. So you better, we all of us have to keep our eyes open and to ensure that, because apa yang dijajar diwar-warkan juga ialah Islam memelihara keadilan. And the question is, when you say that Islam stands for justice, there's a lot of expectations, and I can tell you this especially in relation to Muslim women who seek justice in the Sharia courts. So bila tidak mendapat keadilan yang diharapkan, the lash out will be towards the religion itself, not necessarily the people behind it. Saya harap Islam adil, tetapi sebenarnya Islam tidak adil kepada saya. So that gives actually a very bad image of the religion itself. And many years ago, so this year is the 25th year of the enactment of the Domestic Violence Act. So for a long time, since the 1980s, I think it took about almost 10 years, for women's NGOs to petition and to fight for the enactment of the act. At one point when it was done,
and when it was sent to Pusat Islam, because we didn't have JAKIM at that time, it was Pusat Islam, the feedback that was given was that we can have this law for non-Muslims, but for Muslims it cannot be applied because Muslim husbands are allowed to beat their wives. You see, that's the understanding at that time. So thankfully, I mean, it's our, because we stand as a united front, it's the women NGOs who say that, no, if this cannot be applied to our Muslim sisters, then we'd rather not have it. So there's solidarity there in terms of, what kinds of laws and policies there are that to protect women. You see, so for me and for sisters in Islam, for as long as Islam is used as a source of public law and policy, then everybody has a right to take part in that discussion. I know you might have explained this many, many times before, but are Muslim men allowed to beat their wife? Of course they're not. Of course they're not. There's a lot of misunderstanding on this, and I think the verse is actually quite intricate because it actually talks about the relationship between a man and a woman, and the reality is that there will be misunderstandings, and how do we deal with these kinds of misunderstandings, and how do we actually need to have to reach out and have people help us out in this. So I think there were 3 steps. I think one is actually to seek the help of your family and your relatives to talk it out, have it an open discussion and mediate the situation. Secondly is also to have a separation for a while, so that you cool down, and it's actually very intense when there's disagreement. And then I think on the 3rd step, so this is where the misunderstanding comes from also, because the word daraba that is used in Arabic actually has different meanings, but somehow one of the meanings that's been taken is actually to beat, when it can also mean to leave or to step away or to to withdraw. Okay. But somehow with a lot of the culture also has influence in terms of the meanings that on certain words and actions. So I think this is something that we can further interrogate, and especially there are so many other verses as well in the Quran that actually talks about the relationship between a husband and wife being something that is more reciprocal, where you care and look after one another. So I think there are more verses that are actually more that give emphasis to those kinds of living in harmony, berkasih dan sayang, mawaddah warahmah, and all of this, rather than to strike or to beat. Yeah. Okay. So, yeah, thank you for that very detailed explanation. Let's go back to the issue of conservatism. Do you think, is there anything that we can do to arrest the growing conservatism within Malaysia, the Malaysian community? Konservatif. Ada apa-apa yang kita boleh stop this atau towards this direction? Kalau saya ada satu, iaitu kena ajar rakyat ni, masyarakat Muslim lebih-lebih lagi skeptik. Persoalkan semua perkara. Jangan terima bulat-bulat apa yang orang cakap. Lebih kritikal. Dia kena tanya, iya ke? Betul ke? Salah-salah macam tu. Kalau ustaz ajar, kita ni kalau semayang ni masuk syurga, iya ke ustaz? Ada dalil lah macam tu. Dia kena ada soalan-soalan macam tu. Sebab problem beragama dalam dunia, lebih-lebih lagi di Malaysia adalah ikut. Dia terlalu feudal. Beragama secara feudal. Orang ustaz cakap, ya. Ini ustaz cakap ni. Biar ustaz tu pun tak betul pun. Kan? Beragama secara tokoh, bukan beragama kerana faham. Jadi masyarakat kita perlu diajar skeptik, persoalkan semua perkara. Ya ke ustaz? Dia kena, ustaz tu bila dia cakap pun dia kena study lah. Kalau kita taat, nanti dia cakap merapu pun ya. Tu saya punya teori lah. What do you think? A lot of effort is needed lah. Kalau if we want to stop the conservatism or to halt the conservatism from going further,
I think it's a big challenge. We actually need then to have all kinds, aside from the skepticism that Wanji was talking about, we need to ensure that actually then there are no laws that prevent us from raising these kinds of questions. You know, for as long as there are laws or policies that tell us, you know, kalau kita persoalkan ni akan didenda, dihukum, then that will actually is one way to prevent us from, you know, questioning, from raising questions lah. So the freedom of expression, freedom of information is actually very important. So such laws that prevent us from doing so, we actually must advocate to have them removed. What laws, I mean, to your knowledge, what are these laws that is in place? Sedition Act, SOSMA, POCA, kan? Atau Mahkamah Syariah pun dalam beberapa The Sharia Criminal Offences Act ada also beberapa, that they have laws that kalau you persoalkan, you know, fatwa dan sebagainya. So kalau sebab ia tidak membebaskan kita daripada untuk berfikir. So kalau kita tidak bebas untuk berfikir, jadi kita tidak akan fikir tentang soalan-soalan yang, you know, the idea is, you know, in order for us to be more open, we also need to have that room for the rigorousness of questioning. If we are not allowed to have that rigor of questioning, then our understanding of the religion and within society is actually very superficial. Dia tidak mendalam. Dia hanya di atas sahaja. What do you think about the Religious and Racial Hatred Act that this government is actually trying to push through? Okay. I mean, personally, saya macam mana? In the first place, we don't even have any platform or anything to encourage the appreciation of other religions. You know, so bila kita tak ada ruang untuk, you know, membincang dan mengetahui dengan lebih lanjut agama orang lain, jadi kita tidak akan faham kenapa perkara yang komen kita buat ke, or a comment that we make on social media or randomly or whatever is something that is actually sensitive to certain people. So untuk adanya this kind of act without there being something to encourage the appreciation of other religions, I think is actually very unfair. Kena dua-dua lah, undang-undang dan juga budaya masyarakat. So I would like to know, right, from a non-Muslim point of view, is there anything that we can do to encourage more interactions between the Muslim or the non-Muslim community to improve our understanding? Or is there a taboo that we non-Muslim can never go? Do you have a piece of advice for us on that? I'm just wondering, you know, like, is there something that, you know, I'm not supposed to mention? No, I think Wanji can talk more about this because he actually engages, you know, a lot of with a lot of non-Muslims. Wanji pergi dulu. Macam mana kita nak? I'm so sorry. Macam mana kita nak bagi penonton non-Muslim, bagaimana untuk mendekatkan lah kepada dan apakah macam mana nak berbincang tentang, you know, antara Muslim dan non-Muslim. Apakah platformnya? Saudara lah kita buka. Saudara is part of it. Cuma macam ni, saya pernah terfikir, benda ni pernah saya buat jugalah dulu. Yang pertamanya, kalau kita buat program di masjid sebagai contoh untuk jemput orang bukan Islam datang, orang bukan Islam yang datang tu mungkin tak ramai. Makanya kena adalah orang Islam yang pergi dekat rumah ibadat orang bukan Islam. Tapi ada satu lagi, iaitu macam mana orang bukan Islam pula boleh pergi ke masjid. Okey, saya rasa agak menarik. Saya tak tahulah betul atau tidak, sebab saya tak pernah sampai kat negara barat, kat UK lebih-lebih lagi lah. Dr. Mazli sebelum dia jadi menteri, dia pernah cerita kat saya lah. Dia kata dekat UK masa dia belajar dulu, orang sana ada satu budaya sihat, iaitu pada hari Jumaat orang Islam sembahyang Jumaat, nanti lepas sembahyang Jumaat ada satu lagi padri akan cakap tentang keamanan di dalam masjid.
padri. Beram dia cerita kan. Lepas tu bila datang hari Sabtu, hari orang Kristian pula beribadat, ada pula ulama Islam pergi di gereja. Jadi masing-masing share. Islam ni sebenarnya ajar keamanan dia macam ni. Jadi orang Kristian pun dengar, okey. Jadi hari Jumaat, habis khutbah Jumaat, panggil pula padri bercakap, orang Kristian ni ajar keamanan gini. Orang Islam dengar, okey. Jadi di situ tu mungkin kita saling kenal. Saya rasa problem besar kita tak kenal sebenarnya. Dan problem besar juga, I mean, this is one way to foster understanding. Tetapi sebenarnya di Malaysia juga kita ada this certain communities think that, you know, it's not worth getting to know other religions because Islam is superior than all other religions. Therefore, you know, you can say what you want, but Islam is, you know, the superior religion. So that doesn't actually create a platform to foster understanding between, you know, other religions. So I think that is something that we need to think about because, you know, that humility is needed lah. Whenever we talk about religion, whenever we talk about religious persons, you know, arrogance is something that is actually not a beautiful thing. It's humility. That is the most beautiful element that pulls people towards that religion, actually, you know. So, yeah, we need to have more humility, actually. Yeah, that is like, I think, from a Muslim point of view. But, you know, for a non-Muslim, where do we go to if we want to learn more about Islam? Yeah, you can come to Sisters in Islam, you can come to Wanji. I have been to the workshop of Sister in Islam right at the beginning of my career. It's very interesting, and one of the best experience I have ever had. Like, you know, it's very rewarding in a way. You spend a weekend and learn about all things. Yes, I think that's very interesting. Thank you. Yeah. So, So, do you think that there's a possibility for us to see, like, you know, with trends that are going, that we will be having like a more open and tolerant society? That speaks a lot. That speaks a lot. Yeah. For me, I would like to think more positively. I think, you know, kita mesti put hope lah, you know, and not just put hope, but we actually need to make that action towards making sure that these kinds of platforms exist for people to come forward and raise questions and discuss. Yeah. Do you see more of the platform like Sister in Islam in Malaysia coming up? Well, the thing is, I mean, we always actually have public forums and so on, but they're very specific on issues of, you know, child marriage, any women-related issues. But our forums are actually open to all Malaysians and even non-Malaysians as well, Muslim, non-Muslim. Yeah. Yeah, I think we have a good discussion for close to like 40 minutes or so. It's very insightful. I think you guys, both of you, open our eyes towards Islam in a very different way. But, you know, just to conclude our show today, can you both tell me, like, personally, what do you think, like, who can be a good Islam? What is, a good Muslim? Who is a good Muslim? Good Muslim ni boleh mengamalkan agama dengan baik dan menghormati orang lain beragama. Respect. That is respect, in a nutshell. Syarat wajib. Kena bubuh syarat wajib. Yeah. Sebelum ni orang Islam bila sebut Muslim dia tak letak tajuk respect orang lain. Kita kena bawa satu lagi tajuk, Muslim yang baik mesti respect orang lain untuk beragama. When you say sebelum ini, it's when? Dalam negara-negara sebelum ni, negara Arab, dia problem ni macam ni juga. Saya rasa satu faktor besar. Kita faham, tadi pun saya dah cerita, beragama di Malaysia ni feudal. Apa ustaz cakap, apa ulama cakap, apa mufti cakap, ikut saja. Ikut saja. Tapi masalahnya timbul, ustaz-ustaz ni dia belajar di mana? Dia belajar di negara Arab. Macam saya belajar di Pakistan, belajar di Egypt. Negara-negara ni majoriti Muslim. Nak cari non-Muslim juga susah. Macam saya duduk di Pakistan, selama 4 tahun saya belajar di Pakistan, saya jumpa non-Muslim di Pakistan seorang je. Itu pun takut nak mengaku Muslim. Yang nak mengaku dia Hindu lah. Nak mengaku Hindu tu dia malu. Takut. Sebab majoriti Muslim Pakistan kan jadi polemik antara Hindu dan Muslim kan. Dia bergaduh India Pakistan, jadi Pakistan jadi Hindustan kan. Jadi saya Pakistan 4 tahun, seorang je orang Hindu saya jumpa.
Itu pun you Hindu. Jangan cakap orang. Dia ketakutan. Bayangkan yang kita ni 4 tahun duduk kat Pakistan tak pernah jumpa orang bukan Islam. Macam mana kita nak hormat orang lain? Duduk dalam kalangan kita. Balik Malaysia terkejut. Jumpa orang bukan Islam. Balik pula duduk dalam kalangan orang Muslim. Berkawan dengan orang bukan Islam tak nak. Itu satu problem juga. Akhir sekali dia tak faham Cina punya attitude, pakaian orang Cina, perayaan orang Cina, agama orang Cina dia tak pernah tahu. Dia hanya tahu yang Islam. Susah juga. Memang ada orang Melayu atau Islam yang tak tahu ada kebudayaan orang Cina. Ramai. Cukup ketara. Okay, saya ni orang Sarawak, so I'm very shocked sometimes when Sarawak I'm being introduced to the Malay community in Semenanjung. Kerana di Sarawak, it's possible to all of us eat together in the same shop. Saya sampai di Sabah 3 kali saya pergi Sabah. Mula-mula sekali saya sampai, saya terkejut sebab saya masuk satu kedai minum, tepi tu orang minum arak. Kedai tu orang Islam ramai minum. Saya macam okey pula. Sebab kalau kat Semenanjung, itu tak boleh tu. Itu tak boleh. Sebab tu saya pernah cakap, jangan import Islam Semenanjung ke Sarawak. Memang. Sepatutnya kena ambil Islam Sabah Sarawak tu balik ke Semenanjung. Saya cadang macam tu Macam ustaz-ustaz ni yang mengajar-mengajar ni kan. Kadang-kadang yang konservatif ni diorang yang bawa. Diorang sebab apa? Sebab duduk kat negara Arab. Negara Arab tu dengan teruknya, kotornya, bergaduhnya, semua dia konflik. Jadi bila dia tengok Arab, dia compare dengan Malaysia, kita ni okey banyak lah. Tak gaduh. Dia balik, dia bawa attitude Arab tu bawa kat sini. Sebab tu kadang-kadang saya terfikir tau, alangkah baiknya ustaz-ustaz ni dia balik daripada negara Arab yang konservatif ni, pergi hantar duduk kat England dulu 2 tahun 3 tahun, buat master kat sana, pergi duduk kat Oxford University. Sebab dia berjumpa wacana-wacana yang datang daripada persoalan orang bukan Islam. Di situ baru dia berfikir, dia balik Malaysia, inilah real Malaysia. Tapi mungkin kalau pergi England atau pergi European sekarang, dia punya country pun different kan. There's a growing radical movement in Islam. Yes, but I think at the learning institutions, you will actually find a lot of non-Muslim scholars who are engaged in Islamic scholarship. So for sisters in Islam, that's not surprising because we do get those articles and journals. So we realize that there are non-Muslims who study Islam purely from a scholarship perspective, and sometimes because they are not Muslims, they are actually more rigorous in their questioning, so they don't have any hang-ups so much to be able to raise the critical and difficult questions. Will then the authority be challenged or accepted by the mainstream Muslim? Kalau mereka berwacana dengan ilmiah, apa salahnya? Baguslah, Dia betul masalah institusi tak nak berwacana dengan pihak lain. Itu masalah besar. Okay. Thank you so much. I think this is a good note to end our discussion today. Thank you so much for both of your time. I hope that this is a session that a lot of our audience learn a little bit more about Muslim and Islam, and we can start to understand the issues that's ongoing in our country, and perhaps we can see things from a different light and promote more understanding. Thank you so much. Thank you. Good evening, ladies and gentlemen. Thank you so much for following our show tonight. Till we meet again the next time. Good night.